Hai, Assalamualaikum guys. Selamat kembali di channel Adi Motor Vlog. Okay guys, hari ni aku nak kongsi dengan korang satu produk lah. Benda barang ni ada banyak jenama, tapi aku nak tunjuk korang cara nak cuci air filter motorsikal ni kan, untuk lebih penjimatan lah. Sebab apa? Orang yang guna S1 Sport Rider 10,000 km kena tukar benda ni kan. Macam ni aku hari tu pernah tukar. Ini yang lama lah, korang tengok lah, kotor. Okay. Nanti aku akan tunjuk cara nak cuci dia. Lagi satu, aku akan tunjuk. Sekarang ni nak tunjuk dia punya produk dulu yang ni. Okay, yang ni apa ke nama dia? Spanjaard. Spanjaard bukan kamjat ni dia punya cleaner dia. Boleh nampak air filter cleaner. Okay, terbalik tapi air filter cleaner lah. Nanti aku tunjuk cara nak pakai. Okay, lepas kita dah cuci guna air filter cleaner ni, kita kena sembuh balik minyak dia. Minyak khas untuk air filter lah, nampak? Air filter oil. Okay, jadi tak mau cakap banyak-banyak lah. Jom kita tengok dia punya cara nak cuci dia. Okay, jom. Okay. Okay, korang pakai air filter cleaner ni, korang sembuh depan belakang. Macam tadi aku dah sembuh dah sikit. Sembuh biar rata lah. Okay. Lepas tu tinggalkan 5 ke 10 minit Ini yang air filter cleaner tu. Okay, tinggalkan 10 ke 5 ke 10 minit. A few moments later. Okay guys, lepas tu kita bilas dia dengan air. Buat hangat pula air. Okay guys, sekarang ni dia dah tak ada minyak dah dekat ni. Cuma korang kena keringkan dulu benda ni. Air filter ni korang kena kering, betul-betul kering, baru sembuh dia punya minyak tu pula. Okay, korang boleh guna hair dryer, tapi jangan terlalu panas lah. Dia akan merosakkan air filter ni. Okay guys, kita pakai hair dryer sebab kita tak nak dia terlalu panas sangat pun. Okay, kita tak nak dia kering secara mengejut lah. Kita nak pelan-pelan, macam kita jemur kat matahari. Okay guys, nanti kita tengok hasil dia macam mana. Okay. Okay guys, sekarang ni kita ambil dia punya minyak. Aku dah keringkan dah dengan hair dryer tadi. Korang boleh tengok dah kering, tak ada apa. Okay, ni dia ada bekas-bekas minyak sikit lah.
Tapi dia dah bersih sikit lah daripada sebelum ni. Sebelum ni dia nampak ada habuk-habuk. Okay, kita sembur dia punya minyak ni. Okay, biar masuk dekat dalam rongga-rongga tu Ni minyak dia warna biru . Aku ingat dia jenis spray melebar. Rupanya dia jenis spray tajam. Okay, jadi macam ni lah. Nanti yang lebih-lebih ni kena lap sikit lah. Okay, macam tu je cara dia. Jadi video kali ni sampai kat sini je. Yang ni boleh pakai balik. Okay, terima kasih kerana menonton. Kalau kau nak beli produk ni, aku akan letak link dekat description nantilah. Okay, Assalamualaikum. Bye-bye. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious, release bombs and go tick tick. Boom, you blow me that head missing. I'm a phenomenon, stacking cheese like it's Parmesan. 8 different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap when I be freaking this. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.